Selamat. Selamat hari. Jadi ke nanti? Kita tengok. So, esok kita raya ni Sati. So, kita nak buat apa hari ni? Hari ni kita nak buat kek pandai tapi special sikit. Sebab kita tak tahu apa bahan-bahan dia. So, bahan-bahan kita tahulah apa. bahan Cuma kita tahu lah, ada betul. dekat depan ni. Cuma kita agak-agak lah mungkin ni tepung ni mestilah powder mix lah kan. Okay, saya nervous ni sebab kalau saya buat kek memang kek tu 99% akan tak jadi dah. Tapi kalau saya pula buat kek 99% akan jadi lah. Okey, kita tengoklah tangan. Dia bukan jadi kek, jadi pancake. Risau. So masukkan apa dulu? Saya rasa masukkan butter dan telur dulu. Okey. Semua kot? Mungkin masuk semua. Bantai lah Zati. Bantai Saya rasa saya akan masuk telur. Telur Betul ni? Betul. Apa, saya ikut Faris. Mungkin masuk sebiji dulu ke? Sebiji. Kau masuk semua? Betul ke? Korang penonton betul ke? Komen dekat bawah. Betul ke apa yang kita buat ni? Mungkin. Kalau saya masukkan sebiji dulu, lepas tu kemudian tu saya masuk tepung. Boleh juga. Kita masuk ke dalam, saya kacau dulu. Betul ke apa yang kita buat ni? Tapi kek kita hari ni guna mixer ke tak? Tak tahu. Bantai lah. 3 biji. Betul ke korang? Betul ke apa yang kita buat ni? Tak apalah. Kita cuba. Esok nak raya ni. Kalau kek tak jadi macam mana? Kita kedai buka lagi. Okey. Okay. So next Zati rasa masuk apa? Saya rasa masuk gula kot. Okey. Kita masukkan gula dulu. Betul ke korang? Korang semua betul ke? Saya rasa ya. Kalau kita buat cookies selalu kita masukkan gula kan. Dulu. Kita nak gula terus ataupun awak whisk, saya ayak tepung. Sikit-sikit, sana sikit. Sikit-sikit, sana sikit. Saya rasa dah sebati kot. Saya masukkanlah Zati. Okey. Masukkan semua ke sikit je? Masukkan semua kot. Semua Kita anggap lah dalam tu. Sebab dia letak banyak tu, saya anggap semua tu lah. Okey. Betul ke? Jadi ke nanti? Kita tengok jadi pancake ke jadi kek. Dan saya rasa baru masukkan ni. Yang ni garam semua kan? Macam tu awak cakap. Garam semua. So wangi bau dia sedap. Esen vanila. Nak berapa banyak satu botol? Janganlah satu botol. Mungkin nak macam awak cakap. Sikit. Sikit-sikit. Okey. Garam satu sudu ni. Satu sudu boleh lah kot. Mana? Secok air dulu. Sikit dulu. Sikit dulu. Okey dah. Cukup. Satu. Okey. 2 titik. Kita try dulu tengok. Wow. Okey, nice. Jadi tolong. Semua ke? Masukkan semua. Kita suka manis-manis. Macam ni ke korang? Boleh hancur ke? Saya risau lah. Mungkin saya rasa kena tambah air sikit kot. Tak payah. Saya rasa kena dia akan cair dengan butter tu. Tuang kan? Berapa banyak? Pada kata stop? Okey, saya rasa kalau stop baru kita akan stop lah. Lagi? Banyak lagi. Lagi? Sebab kita nak dapatkan dia punya crunchiness tu. Lagi? Macam sikit sangat je. Okey. Lagi. Kek pun dah siap. Okey. Jadilah. Jadi buat walaupun kita orang campak-campak. Okey. Sekarang biasalah lepas buat kek kita mesti ada nak hias. Decoration kan. Nak hias. Wah, cantik guys. Jangan. So macam ni. Kita try buat bentuk
Zati jagalah. Bismillah. Ya Allah, pemudahkanlah. Kita mesti menang, ya Allah. Wanita mesti menang. Orang-orang yang berpuasa ni doanya makbul Zati. Puasa tak? Puasa. Bismillah. Boleh, pandai ke? Come on lah, ni Zati lah dia kata. InsyaAllah. Saya yakin mak saya akan bangga dengan saya. Mak, inilah menantu mak. Tiba. Cut! Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wow. Okay, lagi. Wow. Lagi. Okay, done. Alright. Ooh. Ooh. Wow. Sangat sedap orang. Bau gula Melakanya sangat-sangat wangi. Kita rasa sikit dulu. Kita boleh minum air dulu. Boleh. Wow, menarik. Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Sedap. Menjadi. Korang tak tipu, korang sangat-sangat sedap. So, korang jangan lupa untuk try kek pandan gula Melaka ni. Betul. Kita orang yang tak pandai buat ni pun boleh jadi. Apatah lagi korang. Sebab apa? Dia punya cara-cara pun senang, ringkas apa semua kan. Kita orang pun yang tak tahu buat pun, kita orang main bantai je pun jadi. Alhamdulillah. So, esok dah raya. Yes. So, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan batin. Jumpa lagi. Bye.